Salam semua, bertemu lagi dalam Reaction Drama Bersiri Jasnita yang kini dah masuk episod ke-34. So, jom kita tonton episod kali ini. Saya dah tak tahu nak buat apa ni. Jasnita and Rafael kan? Nah, you kena tengok daripada perspektif diorang. Kenapa Rafael sanggup berkorban nyawa untuk Jasnita dan kenapa Jasnita respon macam tu bila Rafael cedera. Now, you sepatutnya dah lama move on. Kenapa you still stuck dengan kisah lama? Nobody will be happy kalau you paksa. And you tahu kan, Jasnita tak ikhlas bersama you. Ke-34 yang mana semalam kalau kita tengok Aurora duk tanya pasal Zainal dan Jasnita kahwin kan. So tiba-tiba dia jadi penyibuk, tak tahu pasal kahwin orang. Sebenarnya ini based on observation lah, daripada pandangan sepanjang episod pertama. Aurora ni dia sebenarnya shock, macam shock kat Zainal. Jadi dia tak nak lah apa, orang yang dia suka tu dapat kat Jasnita. So Tapi dulu Aurora ni dah buang Zainal. Lepas tu Zainal dia balik semula, macam acah-acah nakkan Zainal semula, macam diri dia tu baik sangat. Lepas tu dia buat cerita lah pasal Jasnita dengan Rafael. So hidup Jasnita ni tak pernah apa tenang sebab ada individu-individu macam Aurora, siapa lagi, macam Safinas, Diana. Dah lah Jasnita tu baru kehilangan adik dia, Bella. Lepas tu, tapi Jasnita ni dia tetap kuat lah nak teruskan hidup dia tanpa minta belas kasihan orang lain. Tapi kalau in reality, mungkin dah give up dah. Itulah dalam drama ni. Dia memang, dia tulis watak Jasnita ni memang boleh. Dia tak kisah sesiapa, dia boleh move on from one place to another. Tapi itulah, watak Aurora ni memang kita boleh nampak lah sebagai parasit. Ada mungkin ada yang tak suka dengan Jess, tapi akan jadi tim Aurora. Kita jumpa lagi dalam episod seterusnya. Sekian.